Hello, Assalamualaikum everyone. Today we will continue with the lesson no one, nothing, anyone, anything. Okay. Yesterday you have learned someone, something, everyone, everything, right? Through Google Meet. Kita dah belajar ikut Google Meet hari tu. Someone, something, everyone, everything. So today we are going to continue with this one. No one. What is the meaning of no one? No one means tiada sesiapa. It is the opposite of someone. So awak dah belajar hari tu, someone maksud dia seseorang. Okay? So kalau no one maksudnya tiada sesiapa. So dia berlawan lah. Kalau kita boleh gunakan ayat yang sama, tapi maksud dia akan jadi berbeza. Bila satu guna someone, satu guna no one. No one maksud dia tiada sesiapa. Kalau someone seseorang, maksudnya ada orang tu kat situ. Kalau no one ni tak ada orang kat situ. Okay? It is used in an affirmative sentence. Affirmative sentence ni maksud dia ayat tu tak ada perkataan not. So kalau awak akan tengok lepas ni, example, biasanya ayat dimulakan dengan there's ataupun there is. Okay, dia tak ada perkataan not dalam ayat tu. Here are the examples. The first one, there's no one in the house. Tiada sesiapa di dalam rumah. Kalau kita ambil ikut yang belajar semalam, there is someone in the house. Ada seseorang di dalam rumah, kan? So dia berlawanan. Kalau nak cakap tak ada siapa kat rumah, there's no one in the house. Second, no one wants to play with me. Tiada sesiapa mahu bermain dengan saya. Okay. The last one, there is no one playing in the park. Tiada sesiapa bermain di taman. So awak boleh gantikan yang ni kalau nak yang ni macam tiada sesiapa, kan? So kalau nak cakap ada seseorang, kita gantikan dengan someone. Someone wants to play with me. Kalau tak ada orang yang nak main dengan saya, kalau someone tu ada seseorang yang nak main dengan saya. Kalau tak ada siapa nak main dengan saya, no one. Ni kalau ada seseorang yang bermain di taman, kita ada nampak seorang tapi kita tak kenal, kita gunakan there is someone, kan? Tapi kalau tak ada langsung orang main kat taman, tiada sesiapa bermain di taman, kita guna no one. Okay, so ini biasanya nak menunjukkan benda yang tiada lah, tidak ada benda kat situ. Next, nothing. Okay, nothing, tiada apa. It is the opposite of something. Okay, semalam kita dah belajar something, sesuatu. So dia punya lawan dia ialah nothing. Sesuatu tu maksudnya adalah sesuatu, kan? Yang nothing ni tiada apa, tak ada apa-apa. Dia digunakan untuk selain daripada orang. So tadi awak guna no one untuk orang sahaja, macam someone. Kalau nothing, dia untuk selain daripada orang. Tak kisahlah makanan ke, masakan ke, mainan ke, perasaan ke, anything, benda, tempat, haiwan, asalkan bukan orang. So kita guna nothing. Same as no one, it is used in an affirmative sentence. Sama macam no one tadi, kita gunakan dengan dalam ayat yang tak ada perkataan not. Biasanya ayat dia there's ataupun there is. The example, there's nothing on the table. Tiada apa di atas meja. Tak ada apa-apa benda pun atas meja. So kalau macam semalam kita belajar something, there's something on the table. Terdapat sesuatu di atas meja. So kalau tak ada apa-apa langsung benda atas meja, kita guna nothing. Tiada apa di atas meja. So kalau perasan dekat dalam ayat ni, walaupun maksudnya tiada apa lah, kan? Tiada apa ni dah memang maksud untuk nothing. So dia tak ada perkataan not kat sini. Okay. Number 2. Nothing can beat my mom's cooking. Tiada apa yang mampu menandingi masakan mak saya. So teacher kata tadi, as long as dia bukan orang, tak kisahlah masakan ke, makanan ke, tempat ke, benda ke, apa benda, perasaan ke, bukan orang, kita guna nothing. Okay, yang macam kat sini sebenarnya tiada apa, nothing can beat nothing kat sini, mungkin lebih kepada masakan lah. Tiada apa-apa lauk ataupun masakan yang boleh menandingi mak saya punya masakan. Macam tu lah. Okay, the third one. There is nothing useful in the room, so let's just throw them away. Tiada apa yang berguna di dalam bilik ini, itu. Jadi mari kita buang semuanya. Semua benda kat dalam tu lah. So kalau kita nak gantikan nothing dengan yang semalam kita belajar,
there is something useful in the room, dia akan jadi maksud ada sesuatu yang berguna dalam bilik tu. Mungkin ada satu benda berguna, yang lain semua tak berguna. Tapi kalau kita guna nothing ni, maksud tak ada satu apa benda pun tak berguna. Tiada apa. Okay, semua yang ada kat situ semuanya macam dah tak boleh pakai ataupun tak membawa manfaat. So semua pun nak kena buang. Macam itulah. Okay. Next, we have anyone. Okay, anyone ni dia ada 3 function. Okay, 3 fungsi. The first one for people. Okay, dia macam yang tadilah, macam no one. No one tu untuk people juga kan, untuk orang. Anyone ni pun untuk orang. But it is used in a negative sentence. Okay, dia digunakan dalam ayat negatif. Ayat negatif ni maksudnya apa? Bila ayat tu ada perkataan not. Tadi untuk no one tak ada perkataan not kan? Ayat affirmative. So yang ni ayat negatif. Dalam ayat tu akan ada isn't, don't, can't, apa-apa je lah yang ada perkataan not. Okay, one more thing. We use anyone in a question. Kita guna ni dalam soalan. So yang no one tadi tak boleh guna dalam soalan. Kalau nak guna soalan, kena guna anyone untuk orang. For example, there isn't anyone on the bus. Tiada sesiapa di atas bas. So kalau kita nak, kalau awak nampak beza dia dekat sini ada negatif. Dia ada perkataan not. Maksud dia sama je macam yang no one tadi. Okay, contoh yang teacher bagi, kita nak tunjukkan perbezaan dia dengan ayat yang sama. Kalau awak nak guna, nak buat ayat tiada sesiapa di atas bas, kita boleh juga buat ayat there is no one on the bus. Maksud sama juga, tiada sesiapa di atas bas. There is no one on the bus. So dia tak ada perkataan not kan. So macam kalau ada perkataan not macam ni, kita kena tukar jadi anyone. There isn't anyone on the bus. So maksudnya kalau awak nak buat ayat yang sama maksud, there are 2 ways to write it. Ada 2 cara nak tulis dia. Untuk ayat ni, tiada sesiapa di atas bas, kita boleh tulis 2 cara. Yang pertama, there isn't anyone on the bus. Lagi satu boleh juga guna no one. Tapi kena tukar sikit. Tak boleh jadi isn't, kena jadi is je. There's ataupun there is no one on the bus. Maksud dia sama. The second one. Does anyone know how to fix this machine? Adakah sesiapa tahu? Okay, tahu ni, teacher salah type ni, sekejap. Adakah sesiapa tahu? You ni, okay. Alright. Adakah sesiapa tahu bagaimana untuk membaiki mesin ini? Okay, kalau untuk soalan, awak tak boleh tukar dengan benda lain dah. Okay, you have to use anyone. Tak boleh guna no one kat sini sebab dalam question boleh guna anyone sahaja. So, does anyone know how to fix this machine? Bila dia soalan je, awak tak boleh guna dah no one ke nothing tadi ke, tak boleh guna. Kena guna anyone. Anyone je ataupun lepas ni awak tengok anything. Okay, last one. There isn't anyone playing outside the house. Tiada sesiapa bermain di luar rumah. Okay, macam yang atas ni tadi, we can use 2 sentences. Kita boleh guna 2 ayat untuk bagi maksud yang sama. Okay, ayat maksud ni kan tiada sesiapa bermain di luar rumah. The first way to write is like this. There isn't anyone playing outside the house. Kalau kita nak buat cara lagi satu pun boleh. There is ataupun there's no one playing outside the house. Yang kita guna tadi. Yang no one yang belajar mula-mula tadi. So maksud dia sama. Tapi cara guna beza. Kalau ada isn't, don't, can't, is not. Yang tu awak kena guna dengan anyone. Kalau tak ada not ni, tak ada isn't, can't, doesn't. Kalau tak ada yang tu, awak boleh guna no one. Maksud dalam BM sama je. Anything. Apa-apa. Okay. So anything ni macam anyone. Cuma beza dia, it is for other than people lah. Dia macam nothing tadi. Kita guna dia untuk selain daripada orang. Untuk perasaan ke, untuk makanan ke, untuk tempat, untuk benda, untuk haiwan, untuk perkara. Okay, selain daripada manusia. It is used in a negative sentence. Sama lah macam anyone tadi. Kita guna bila ayat tu ada isn't, don't, can't, not, doesn't. Okay, kita guna dalam yang ada macam ni. And it is also used in a question. Macam anyone tadi guna dalam soalan juga.
The example. There isn't anything in the fridge. Tiada apa di dalam peti sejuk. Okay. So macam yang tadi, kita boleh buat dua ayat guna dengan maksud yang sama. Tiada apa di dalam peti sejuk. The first one, there isn't anything in the fridge. Bila kita guna not ni, isn't ni, kita guna anything. Kalau kita tak nak guna isn't ataupun not, kita boleh tukar jadi there's ataupun there is nothing in the fridge. There is nothing in the fridge. So maksud dia sama je, tiada apa di dalam peti sejuk. Tapi boleh tulis dua cara, sama ada there isn't anything in the fridge ataupun there's nothing in the fridge. Dua cara. Okay, for the second one, question. Is there anything that I can help with? Adakah apa-apa yang boleh saya bantu? Okay, for question kita tak boleh tukar. Memang kena buat anything ni. Okay? Memang kena buat anything. Kalau tukar jadi is there nothing, tak boleh lah. Is there anything that I can help with? Adakah apa-apa yang saya boleh bantu? Last one. I don't see anything useful in the room. Saya tak nampak apa-apa yang berguna di dalam bilik itu. Okay, awak nampak ke sini dia ada perkataan not, do not ataupun don't. Sebab tu kita guna anything. Kalau kita dengan ayat yang sama maksud ni kita nak guna nothing, boleh juga kita tukar jadi I see nothing useful in the room. Okay, so tak ada don't ni, tak ada kan. I see nothing useful in the room. Maksud dia sama je. Saya tak nampak apa-apa yang berguna di dalam bilik tu. Cuma ada dua cara. The first one, I don't see anything useful in the room. The second one, I see terus. Don't ni tak ada. I see nothing useful in the room. Okay, so cara nak bezakan dia, awak kena tengok betul-betul lah dalam ayat tu. Okay, kalau ayat tu ada perkataan isn't, ada perkataan don't, ada perkataan doesn't, maksudnya jawapan dia sama ada anything ataupun anyone. So kalau kita tengah cakap pasal orang, anyone lah. Kalau kita tengah cakap pasal benda ataupun selain daripada orang, anything lah. Kalau awak tengok dalam ayat dia, tak ada perkataan not ni. Tak ada isn't, tak ada don't, tak ada doesn't, tak ada can't. Memang tak ada perkataan not. Maksudnya jawapan dia mesti no one ataupun nothing. Okay. So kalau untuk orang, kita guna no one lah. Kalau untuk benda ataupun benda selain daripada orang, nothing. Okay. Here is your homework. Very easy. Do this in your yellow book. Then snap the picture and upload to your GC. So siapa yang tak boleh masukkan dalam GC, PM me macam biasalah. Fill in the blanks with no one, nothing, anyone, anything. Okay, isi tempat kosong dengan no one, nothing, anyone, anything. Okay, kalau awak nampak dekat sini ada 1, 2, 3, 4, 4 jawapan. Kat sini ada 5 soalan. Maksudnya salah satu daripada yang 4 ni dia akan berulang 2 kali lah. Maksudnya maybe no one 2 kali ke, nothing 2 kali ke, anyone 2 kali ke, anything 2 kali ke. Tengoklah, ada salah satu daripada ni akan jadi 2 kali jawapan dia. Okay. So, number 1, can help me to do my homework. Bolehkah? Okay, awak tengok. Ni soalan ni. So, tadi teacher ajar dah. Soalan kena guna yang mana satu. Dia ada 2 benda boleh guna dengan soalan. Lepas tu, daripada 2 jawapan tu, awak pilih satu. Yang ni tengah cakap, dia tengah tanya pasal, dia tengah tanya orang ke, dia tengah tanya benda ke. Kalau orang guna apa? Kalau benda guna apa? Baru awak tentukan. Number 2, there is blank. You can do to make me happy. There is. Kat sini tak ada perkataan not. So macam teacher ajar tadi, kalau tak ada perkataan not, ada 2 benda yang awak boleh pilih. Lepas tu awak tengok. Yang ni cakap pasal orang ke, cakap pasal bukan orang. So baru pilih jawapan. Number 3. There isn't blank in the cabinet for us to eat. So kat sini ada perkataan negatif, ada perkataan not. Teacher ajar tadi, kalau ada perkataan not, awak kena pilih yang mana satu. Lepas tu tengok kat sini, dia tengah cakap pasal benda ke pasal orang. So pilihlah salah satu benda. Number 4. There's, tempat kosong, in my family who can speak English. So yang ni tak ada perkataan not. Kena pilih yang mana. Lepas tu ini tengah cakap pasal orang ke pasal benda. Pilih jawapan. Last one. Is there blank that you want to say? So awak nampak sini ni soalan, question. Macam teacher ajar tadi, kalau soalan dia ada 2 yang kita boleh pilih. Okay. Lepas tu awak tengok yang ni,
dia tengah cakap pasal orang ke bukan orang. Kalau jawapan dia bukan orang, apa benda? Kalau jawapan dia orang, apa benda? So, dalam blank ni akan ada, semua ni memang akan ada jawapan yang digunakan. Cuma ada lagi satu nombor yang dia akan guna lebih dari satu lah. So, mungkin 2 anything, yang lain 1 sesuatu ke, ataupun 2 anyone, yang lain 1 sesuatu ke. Okay, awak tentukan jawapan dia. Okay, that's all for today. Thank you.